Bismillahirrahmanirrahim. Sesi kuliah kali ini kita akan belajar mengenai beams and reaction forces ataupun rasuk dan daya tindak balas. Jadi kita akan mula belajar dulu mengenai apa yang dipanggil sebagai equilibrium forces ataupun daya keseimbangan. Perhatikan di sini ada satu istilah utama dipanggil sebagai equilibrium ataupun keseimbangan. Setiap struktur yang dibina, ia mestilah seimbang. Maksud seimbang di sini, dia mestilah selamat untuk diguna pakai. Sebagai contoh, bangku ataupun kerusi yang dibina, ianya mestilah selamat untuk pengguna duduk di atasnya. Contoh yang lain ialah rumah ataupun bangunan. Rumah atau bangunan yang dibina, ianya mestilah selamat untuk diduduki. Bila kita katakan selamat, bermaksud kita nakkan supaya semua daya yang terlibat dengan bangunan tersebut ianya mestilah seimbang. Baik. Dalam semester 2 ini kita akan belajar tentang equilibrium forces. Ada 3 formula di sini. Yang pertama ialah sigma fx equal to 0, sigma fy equal to 0 dan sigma m equal to 0. Sigma fx ini membawa maksud ini ialah simbol sigma. Fx ini bermaksud daya ufuk. Okay. Maksud di sini ialah jumlah daya-daya ufuk mesti sama dengan kosong. Sigma Fy membawa maksud jumlah daya-daya pugak mestilah sama dengan kosong. Dan sigma Ma equal to 0 bermaksud jumlah momen-momen pada titik A mesti sama dengan kosong. Baik. Sigma Fx equal to 0, dianya membawa maksud jumlah daya-daya yang bertindak ke kiri mestilah sama dengan jumlah daya-daya ke kanan mestilah sama dengan jumlah daya-daya yang ke kiri. Sigma Fy equal to 0 membawa maksud jumlah daya-daya yang bertindak ke atas mestilah sama dengan jumlah daya-daya yang bertindak ke bawah. Dan sigma Ma equal to 0 membawa maksud jumlah momen yang ikut jam mestilah sama dengan jumlah momen yang lawan jam. Persamaan ini dipanggil sebagai persamaan asas statik. Persamaan ini dipanggil sebagai persamaan asas statik ataupun static equation. Baik. So, persamaan asas statik ataupun static equation ianya adalah sigma fx equal to 0, sigma fy equal to 0, sigma m equal to 0. Dan sigma fx membawa maksud sigma f ke kanan mestilah sama dengan jumlah f ke kiri. Sigma fy sama dengan kosong membawa maksud jumlah daya ke atas sama dengan jumlah daya ke bawah. Dan sigma M equal to 0 membawa maksud jumlah momen ikut jam mestilah sama dengan jumlah momen lawan jam. Dalam keadaan ini,
maka sesuatu struktur itu akan berada dalam keseimbangan.